Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Sehat? Okey, lama kita tak berjumpa ya. Okey, hari ini saya nak masak biryani udang style Kerala. Jom kita tengok bahan-bahan dan cara memasak. Untuk buat biryani udang style Kerala ni, saya ambil udang setengah kilo lah. Saya dah cuci bersih ya. Okey, sekarang masukkan 1/4 sudu serbuk kunyit lah. Dua sudu teh jus limau, satu setengah sudu teh serbuk cili kering, dua sudu teh pes halia dan bawang putih, satu sudu teh serbuk garam masala, setengah sudu teh serbuk jintan putih, satu sudu teh serbuk ketumbar, dua sudu makan tairu ataupun yogurt dah, setengah sudu teh serbuk lada hitam. Kita masukkan garam secukup ah. Lepas kita masukkan semua bahan-bahan ni, kita kacau sebati ya. Okey kawan-kawan, udang ni saya nak marinate dia 30 minit ataupun rendam dia 30 minit dalam peti sejuk ah. Kita simpan dalam peti sejuk selama 30 minit. Okey. Sekarang kita tengok macam mana cara nak memasak nasi ya. Sekarang kita tengok cara memasak nasi biryani ya. Okey, kita kena rebuskan nasi itu dulu ya. Okey. Sekarang dalam periuk ni saya masukkan 1.5 liter air, saya bagi mendidih ya. Bila air mendidih, kita masukkan 1 sudu teh minyak sapi ya. Kita masukkan 1 sudu teh pes halia bawang putih. Kita masukkan 4 sekawan bunga lawang, kayu manis, 4 biji cengkeh, 3 biji buah pelaga. 1 sudu teh jintan putih. 2 helai daun biryani ya. Sedikit daun ketumbar, sedikit daun pudina. Kita masukkan garam secukup ah. Sekarang saya nak masukkan beras biryani ya. Saya dah rendam 30 minit dah. Beras ni 3 cawan beras ah. 3 cawan beras ataupun 500 gram beras biryani ya. Lepas masuk beras, kita kacau sebati ya. Lepas tu, dengan api yang tinggi, kita rebus beras ni lebih kurang dia masak 70% lah. Kita tunggu nasi kita masak dulu lah. Lepas tu kita tapis dia. Okey kawan-kawan, sementara kita tunggu nasi kita masak, saya nak gorengkan bawang besar. Saya ambil 2 biji bawang besar, saya hirin nipis lah. Saya nak goreng kekuningan ah, coklat ah. Okey. Dalam kuali saya masukkan 2 sudu makan minyak ah. Kita goreng garing ah. Kalau dia tukar warna coklat. Bawang goreng ni kita nak tabur di atas nasi ya. Kita goreng garing. Baru nasi biryani kita sedap lah. Salah satu biryani kita sedap macam kita makan dekat restoran adalah bawang goreng dia. Okay. Bawang ni kita kena goreng garing. Okay, kawan-kawan tengok dia dah tukar warna. Dia dah jadi coklat lah. Okay, time ni kita boleh angkat dia. Ok,
Okay, kawan-kawan, nasi kita pun air rebus dah 70% lah. Okay. Nasi dia pun, kawan-kawan tengok, bila kita ambil, kita picit, dia boleh pecah macam ni. Okay, time macam ni, dia macam keras-keras, lembut sikit. Kita tapir dia. Okay, kawan-kawan, sekarang saya nak tumiskan udang lah. Okay, dalam kuali ni, saya masukkan 5 sudu makan minyak lah. Sekarang saya nak masukkan 4 sekawan lah. 4 sekawan ni, kayu manis, bunga lawang, 3 biji buah pelaga, 4 cengkeh, 1 sudu teh jintan putih, 4 biji cili padi, saya belah 2, 1 biji daun biryani, Okey, kita kacau sekejap. Sekarang saya dah masukkan udang yang kita marinate 30 minit. Lepas kita masukkan udang, kita kacau di atas api sederhana selama 2 minit cukup. Sebab udang tak boleh masak lebih. Kita kacau 2 minit di atas api sederhana. Okey, sekarang kita rata-ratakan udang ni ya. Okey, dah 2 minit kita rata-ratakan. Api kena slow ah. Sekarang saya nak masukkan bawang yang kita goreng tadi ya. Saya nak masukkan sedikit saja ah. Sekarang saya nak masukkan nasi ya. Nasi yang kita rebus tadi ya. Saya dah rebus, saya dah tapis ya. Kita masukkan sedikit nasi. Lepas tu kita masukkan balik bawang goreng ni ya. Kita masukkan sedikit ya, sebab akhir sekali kita nak masuk lagi. Masukkan sedikit daun ketumbar. Sedikit daun pudina. Okey, kita ulang lagi cara yang sama. Saya nak masukkan semua nasi ni ya. Okey, akhir sekali saya nak masukkan balance bawang goreng ah. Okey, saya masukkan semua. Saya masukkan daun pudina. Api kena slow sekali ya. Kita masak selama 30 minit dah. Saya masukkan daun ketumbar. Sekarang masukkan 1 sudu makan minyak sapi ya. Okey, sekarang saya nak masukkan air kunyit, air pewarna kuning ya. Okey, sekarang saya nak tutup dia. Okey, kita masak lebih kurang 30 minit di atas api yang kecil sekali. Okey, nanti kita tengok nasi biryani kita macam mana. Kawan, dah 30 minit ah. Okey, sekarang kita tengok macam mana nasi biryani udang style Kerala. Nasi pun dah masak 100% dia dah lembut dah. Okey kawan-kawan,
Nasi biryani udang kita style Kerala dah siap ah. Okey kawan-kawan, nasi biryani udang style Kerala dah siap. Saya harap kawan-kawan cuba dan bagi komen di inbox saya. Okey kawan-kawan, jangan lupa subscriber untuk mendapatkan video-video terbaru saya. Okey kawan-kawan, bye.